showcase saya dah nak start lagi 5 minit ni. Ha, saya pun dengan Abang Zaman ni dah standby dah. So pada yang support, thank you. Kita let's jom abang. Let's jom. Jom. Zaman macam sekarang. Di luar pagar. Ambil langkah dan tolong jom. It was such a great performance. Wuih, memang gampang. Showcase Azamah memang